Masih mengenai perkembangan banjir di pusat pemindahan Sekolah Kebangsaan Banggol Peradong dekat Teluk, Pasu, Manir, Kuala Terengganu, rata-rata penduduk bersyukur keperluan mereka sentiasa diutamakan agensi kerajaan, NGO dan sukarelawan. Antaranya apabila tiba waktu makan, mangsa banjir mendapat layanan sepenuhnya untuk menikmati hidangan makanan yang berkualiti. Sedikit sebanyak terubat kebimbangan di hati mereka mengenai kerugian yang dialami akibat banjir. Wartawan Noor Yusoff di lokasi ada butirannya. Silakan, Haji Noor. Ya, terima kasih Ivan, dan kita sekali lagi pada malam ini berlintas langsung terus dari Sekolah Kebangsaan Banggol Peradong di Teluk Pasu, Manir, Kuala Terengganu. Dan di belakang saya adalah sebahagian daripada 461 penduduk yang terjejas banjir yang ditempatkan di pusat pemindahan di sekolah ini sejak 2 hari lepas. Dan kalau kita tengok sendiri bagaimana mereka menikmati makan malam. Sebenarnya boleh dikatakan mereka menikmati juadah yang berbeza-beza antara hari ke hari. Ada ikan, ada ayam, ada daging. Mungkin stigma sebelum ini bila pindah ke pusat pemindahan, sardin, ikan masin maupun telur. Tapi keadaan sekarang sudah berubah apabila pelbagai menu mereka boleh nikmati. Dan siang tadi, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib Tun Razak, Perdana Menteri kita, telah melakukan lawatan ke sekolah ini sambil bertanya khabar dan menyelami masalah penduduk yang terjejas banjir di sekolah ini ataupun di kawasan ini, khususnya yang melibatkan 13 buah kampung ditenggelami limpahan air Sungai Nerus. Apapun, bila mereka berpindah di sini, mereka rasa selamat, selesa dan dapat menikmati juadah yang berbeza-beza sebanyak 4 kali sehari. Mungkin kita dapat gambaran daripada penyelar Rasdun iaitu Cik Mansur Saleh mengenai bagaimana tugas atau mandat yang diberikan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat dan menyerahkan tanggungjawab ini pula kepada pihak penyelar Rasdun untuk mengatur jadual petugas-petugas khususnya sukarelawan memasak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih bersama RTM secara langsung malam ini. Cik Mansur, sebagai penyelar Rasdun Teluk Pasu, bagaimana tugasan tu untuk sukarelawan, khususnya wanita? Alhamdulillah, jadi tentang tugasan untuk memasak untuk perpindahan ini, banjir, kita gunakan tenaga wanita di sekitar kampung ini, iaitu saya sukarela, gotong royong. Kita tidak menggunakan kontrak ataupun bayar kepada mereka. Mereka dengan sukarela datang dan memasak dan diadakan secara bergile-gile, 10 orang satu masa lah. Jadi biasanya kita kalau sebut pusat pemindahan, nampak sardin aja, nampak ikan masin. Macam mana mungkin menunya? Alhamdulillah, kalau dulu kita katakan memang masak ataupun menu dia sardin, ikan, ikan kering, telur dan sebagainya. Sekarang cukup mewah kalau kita tengoknya. Dan kadang-kadang dia kata suka di sini daripada duduk di rumah kerana masakan basah seperti ayam, daging, ikan. Kadang tengah hari tadi ikan, giliran ikan. Jadi alhamdulillah dia orang suka dan cukup selesa lah. Saya dapati ada pasukan yang berbaju kuning. Ini didatangkan di pejabat menteri besar ke macam mana? Okay, alhamdulillah ini yang baju kuning ni sebenarnya inilah petugas kita, iaitu yang dipanggil ATRA atau dengan panggil lain agensi transformasi Terengganu yang ditempatkan di pejabat DUN kita. Tiap-tiap DUN ada, dan di DUN saya ini seramai 22 orang. Ini ilham daripada Menteri Besar lah. Yang diilhamkan oleh Menteri Besar kita lah. Yang terbaru ni. Jadi mengikut mungkin tinjauan cikgu sendirilah, macam mana agaknya air surut ni bila mereka boleh pulang ke rumah? Rasa kalau kita tengok pada cuaca, sepatutnya boleh pindah dah atau boleh balik dah. Tetapi kita tak boleh tengok cuaca di sekitar ataupun di kawasan kita ini saja. Sebab disebabkan banjir ini, disebabkan air hulu turun dan kemudian aras laut air pasang, menyebabkan air ini masuk ke kampung-kampung, menyebabkan kampung banjir. Jadi harap bersabar sajalah. Harap
menyesuaikan dirilah berada di sini. Terima kasih Cik Mansur, penyelaras Dun Teluk Pasu, dan kita dapat sikit berkongsi dengan salah seorang orang kurang upaya, OKU ya. Namanya? Nama saya Muhammad Zuki Ismail. Muhammad Zuki Ismail. Jadi mengikut kata penyelaras Dun tadi, Cik Mansur ya. Maknanya makanan tu, mana tak adalah, mana kita mungkin ada pilihan macam mana? Ya. Saya pegang. Bagi saya dari segi makanan, saya rasa tak perlu dikhawatirkan lah sebab sekarang macam apa penyelaras kata tadi berbeza dengan apa dulu sebab sekarang makanan boleh katakan di sini kita kata samalah dengan keadaan di rumah walaupun dengan keadaan yang bersosok-sosok di sini tapi pihak penganjur menyediakan makanan yang memuaskan lah. Jadi walaupun kita termasuk dalam golongan kurang upaya OKU, kita menikmati juadah yang sama. Tiada bezanya. Tiada bezanya. Cuma satu je yang saya nak bagi tahu. Cuma bagi saya yang berkursi roda, dengan keadaan tepat kalau boleh mana yang perlu ada rank laluan tu. Jadi tak suka sangatlah. Sebab dia apa ya bertingkat-tingkat sikit. Jadi mana pihak berkuasa perlu memikirkan laluan untuk ya laluan ring tu. Untuk masa akan datang. Jadi rumah macam mana keadaan tinggal? Dekat rumah sekarang ni dah beransur surut. Jadi kemungkinan saya akan balik tengoklah macam mana. Terima kasih Encik Zuki. Itulah perkongsian dengan salah seorang OKU Muhammad Zuki dari kawasan kampung inilah kawasan kampung di Teluk Pasu ini yang terpaksa berpindah akibat daripada limpahan air Sungai Rus yang menyebabkan beliau terpaksa berlindung sementara di pusat pemindahan di Sekolah Kebangsaan Banggol Peradong ini. Dan kepada adik-adik kita ucapkan selamat jamu selera. Sedap tak? Sedap. Sekali lagi sedap tak? Sedap. Ya. Itu sajalah Ivan dan rampuran saya terus dari Sekolah Kebangsaan Banggol Peradong, Teluk Pasu Manir. Kembali kepada Ivan untuk berita selanjutnya di Studio 3.